Oh shit. Memang awak lah orang. Membeli nangka. Krul ni bos. Ada lawan ke? Sekejap, saya manual je nak jaduk yang ini. Gila alat pop. Manual macam ni kena lambat. Oi, tekat. Oi, gila. Semaru. Oh, oh, lajunya. Sekejap bos ni, saya editkan je nak jaduk. Nanti siap saya. Jangan scam eh, cik. Jangan scam eh. Kalau scam, nanti awak berat tak lawas tau. Sekejap, S4 nak apa? Ah, nak jaga. Okay. Kalau macam tu, saya main caw lah. Main caw. Silap besar lah dia bagi saya main caw. Mana caw opa? Opa! Opa caw! Opa caw! Cinca! Pakai alu. Ay, janganlah pakai alu. Kita pakai caw lah guys. Hero preman kita adalah hero caw cinca. Kawapu ya wapu citau. Wow! Syahrizal! Syahrizal, 1000 bintang. Terima kasih. Oh my god. Tahu. Saya tak nak baca pun komen tu. Biar je dia orang komen. Tapi kita jangan baca. Biar dia orang kata try hard. Lepas tu dia penat sendiri nanti. Moderator tak ada ke? Moderator saya bukan orang gaji saya kan. Kalau dia rasa dia nak mute, dia mute. Kalau dia tak nak mute, tapi tak adalah nak suruh limit pun. Biasa je. Oh, kan jadi kucing. Siap pakai retri. Kita boleh kill dia guys. Shit. Nyawa hujung tanduk eh. Barulah ya. Kita mute dia geng. Dia cakap todak tu todak tu macam biasa ya bagi saya. Sebabnya apa tau guys? Sebabnya biasalah budak-budak kan. Okay. Alah, ingatkan Fanny tu. Mission failed. We'll get him next time. Saya main caw tank. Tapi dapat lasi je. Chen team todak kena toksik je. Memang macam tu lah geng. Orang akan biasalah. Memang akan kena lah kalau kita ni dah wakil Malaysia kan. Tapi itulah. Kalau kata-kata yang terlalu tu, susah tak juga nak cakap. Fanny tu anti turtle guys. Buenas noches. Hello my friend Alex. What's up? Thank you for coming by. Buenos noches. Guys, saya main caw damage pun tak banyak kill macam ni guys. Well played, bro!
Yeah. Oh, ninggoy. Apalah pandang tu. Dalam tawa punya Andy. Santai bro, santai. Best split, bro. Opa, sarang heyo. Sat. Oh, ulti minion lu. Wapak sakit lah Nana. Hai, Slebel. Fred Jack, thank you hadir bos. Korang apa khabar? Pagi pula selamat tengah hari dok. Harap-harap korang sihat selalu lah guys. Sebab apa guys? Sebab negara Malaysia sedang tidak sihat-sihat sahaja geng. Semalam bola kalah. Lepas tu kita kalah ni lagi. Apa namanya tu? M4 lagi. Isyang Cismat. Buka map lah eh. Kalau-kalau ada Haya nak cuba datang ke kan. Macam minion tak ada. Minion tak ada. Nasib baik. Execute gang. Kita tak bagi kill ke enemy guys. Yes. Abang custom tak nak. Tak nak. Eh, Beatrix attack depan awak tu. Mantap. Baiklah maniac. Oh, tak maniac. Wait, rata. Ya ampun. Gas Fanny. Go. Shoo shoo. Fanny freestyle gang. Fanny tu bunuh guys. Tak mati tak tahu. Betul lagi tak ada buff punya. Ada challenge ke geng? Kan? Bagilah challenge geng. Bagilah challenge guys. Manalah tahu. Tak boleh lah geng. Meninggal. Ni lagu Korea bukan Cina. Bila masa tak saya buat style Cina gila. Oh. Cik Aizat awang ke? Salah. Kita tengah tema. Oh, Parik. Kan rambut dekat depan dah sekarang. Ha, mana main dah rambut style apa Inggeris dah. Alhamdulillah menang geng. Salah. Terima kasih Acik. Eh, jom, saya nak record dulu kan. Memang awak lah orang. Guys.